Seramai 200 penduduk memfailkan saman ke atas pemilik nasi kandar Napoh di Mahkamah Tinggi Alor-Setar Kedah. Mereka menuntut ganti rugi RM1.5 juta ke atas pemilik kedai Nizar Muhammad Syabur Baca, 57 tahun kerana menyebabkan penularan pandemik COVID-19. Saman terhadap individu kes indeks kluster Siva Gangga difailkan Persatuan Pengguna Kedah, KEK, yang mewakili 200 orang terdiri daripada peniaga dan penduduk sekitar Napoh. Tuntutan kerana tindakan Nizar Muhammad yang ingkar arahan kuarantin di atas perintah pengawasan dan pemerhatian di rumah telah mengakibatkan penularan COVID-19. Mereka memfailkan tuntutan yang melibatkan pelbagai ganti rugi termasuk ganti rugi am dan ganti rugi khas serta teladan. Ini kerana tindakan pemilik kedai terbabit menyebabkan kehidupan mereka terjejas akibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan secara pentadbiran TEMCO. KEK turut menuntut perintah injunksi terhadap defendant yang menghalang lelaki itu keluar dari kawasan Napoh. Nizar Muhammad sebelum ini dijatuhi hukuman penjara 5 bulan dan denda RM12,000 selepas mengaku bersalah tidak mematuhi perintah pengawasan dan pemerhatian pada bulan lalu. Perbuatannya mengakibatkan lebih 40 individu disahkan positif COVID-19 sehingga menyebabkan pelaksanaan TEMCO di Napoh.